Sijil anugerah disampaikan Wakil Malaysia Book of Records kepada Naib Presiden Kanan Astro Perniagaan Pelanggan India Dr. C. Rajamani hari ini. Kolam berkenaan direka dengan wajah seorang wanita yang memegang lampu minyak. Ia juga akan dipamerkan di IOI City Mall Putrajaya bermula hari ini hingga 2 November. Menggunakan 20 tenaga kerja, kolam berukuran 487.7 meter persegi itu mengambil masa 10 jam untuk disiapkan. Pada majlis yang sama, Astro mengumumkan pelancaran dokumentari berdurasi 60 minit mengenai Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang bertajuk Mahasariteram. Dokumentari ini akan menampilkan kehidupan Dr. Mahathir terkini dan perjalanannya sebagai seorang lelaki dan ahli politik keluarga. Mahasariteram akan disiarkan dalam 3 bahasa iaitu Bahasa Melayu, Inggeris dan Cina bermula Januari ini.